Amin. Betul doa. Boleh ya. Kita cek simpan. Kalau kali ini boleh nak apa dia? Siapa dia dah? Ganda. Sasak nang tu belakang. Kalau balik. Rumah. Kalau barat ada di Solo. Oh, yang kalau gitu tuh. Kilo yang ni. Kocak lah. Kalau nanti kau simpang ampek nang. Assalamualaikum. Itu penurunan. Mendaki. Boleh. Aduh, dah. Lagi dia. Hah? Lagi. Yang kali ada. Mana? Apa?